Untuk mengemaskini profil pengguna dan menukar kata laluan, pengguna boleh menekan butang pautan yang memaparkan nama pengguna di sebelah kiri butang log keluar pada bahagian atas sebelah kanan halaman. Di sini, pengguna boleh mengemaskini maklumat berkaitan seperti nama dan jawatan. Manakala untuk menukar kata laluan, pengguna boleh menekan butang tukar kata laluan di sini. Masukkan kata laluan lama dan kata laluan yang baru dan klik simpan.